Hari Malaysia mempunyai makna yang cukup unik apabila ia menjadi simbol perpaduan tanah Melayu, Sabah dan Sarawak dalam penyatuan Persekutuan Malaysia. Di Sabah, semangat cintakan tanah air serta mesej Hari Malaysia diekspresikan menerusi muzik hasil kreativiti anak tempatan. Lagu Sabah Bangkit ternyata mewakili harapan generasi muda yang mahukan suara mereka didengari. Dan perlu lanjut bersama wartawan Lutfi Hafifi Japili. Cabaran tidak pernah lari dalam usaha membumikan semangat ciptakan tanah air. Isu korupsi, kerakusan politik serta isu sosial menjadikan ramai di antara kita alpa dan tidak bersifat patriotik. Lantas, lahirlah kemelut yang akhirnya memenatkan emosi rakyat, khususnya anak muda. Muzik video Sabah Bangkit ternyata mencuri tumpuan apabila ia viral sejak dilancarkan pada 9 September yang lalu oleh KG Studio dengan kolaborasi Majlis Belia Sabah. Bagi anak muda Sabah, Benazir Japirio, Sabah Bangkit merupakan cetusan rasa yang disuarakan anak muda yang penat dengan situasi semasa. Saya sebenarnya sudah kecewa juga dengan politik, situasi politik kita kan. Jadi mungkin tiada cara sudah. Jadi inilah salah satu cara yang kreatif yang boleh meluahkan luahan hati yang paling dalamlah dalam hati anak muda ini. Sementara itu, bagi komposer lagu ini, beliau percaya bahawa muzik merupakan medium yang berkesan dalam menyampaikan message dengan jelas dan berani. Muzik memang adalah satu tool yang sangat kuat. It's a powerful tool to spread message. Macam kita sudah tengok, memang lagu-lagu sebelum ni, contoh saya bagi sama, contohlah lagu Ella, Standing in the Eyes of the World. Macam mana dia dapat menyatukan semua orang untuk satu message to unite. So saya rasa macam ada banyak lagi platform-platform lain lah yang orang boleh buat, tapi saya punya expertise is in music lah. Bagi Faiza, Bangkit diangkat menjadi tema lagu ini kerana sudah tiba masanya generasi muda Sabah bersuara dan berani melakukan perubahan. Ya, kalau kita lihat sendiri perkataan bangkit itu, dia membawa maksud bangun ataupun definisi yang lain pun membawa kita kepada kemajuan. Jadi sangat bersesuaianlah dengan tema Sabah Bangkit itu sendiri yang mengajak anak muda untuk berani bersuara tentang apa yang mereka mahukan. Lambang kebanggaan kami Gunung Kinabalu, bangkitlah wahai rakyat di bawah payu. Sabah tanah airku, negeri kita yang tercinta. Pemuda, pemudi, semua marilah, bangunlah bersatu semua. Itu rangka pertama dalam lirik lagu Kebangsaan Negeri Sabah. Jelas menunjukkan bahawa peranan generasi muda sangat diperlukan dalam membentuk dan memajukan negeri ini. Mungkin ini manifestasi yang rakyat Sabah mahukan sempena Hari Malaysia. Malaysia yang lebih prihatin, dinamik dan bersih. Kita orang kita, kita jaga kita, bah. Jangan kasih orang tamak curi lagi, bah. Selamat Hari Malaysia, Sabah Bangkit. Laporan Lutfi Hafifi untuk Berita Al-Hijrah.